Assalamualaikum. Hari ni kita nak pergi Gunung Lumut. Nak berpiknik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Okey, hari ni kita nak sambung kita punya piknik. Kita akan ke Taman Eco Rimba Gunung Berlumut di Keluang, Johor. Semalam baru balik daripada Teluk Gorek. Hari ni kita ke Gunung Berlumut pula. Main air sungai. Kita nak sejuk-sejukkan badan musim-musim panas ni. Pukul 1 lebih ni. Okay, enjoy. Okay, sekarang kita sedang berada di Jalan Kahang Barat, menghala ke Felda Kahang Timur. Jadinya sekejap je lah, sekejap lagi kita sampai kot, InsyaAllah. Doa yang baik-baik. Tahan segala macam. Buang video tu. Okey, sekarang kita dah sampai dekat jalan Kahang Timur ke Felda Ulu Denga. Tinggal lagi lebih kurang 15 minit sampai lah ni, insyaAllah. Kalau kat depan tak ada apa-apa, harap cuaca okey. Stay tune. Okey, kita dah dekat dah sampai di Felda Ulu Denga. Jadi okey. Yo. Selamat datang Felda Ulu Denga. Pada sempang 3 ni kita akan belok ke kanan. Ada disediakan signboard. Jumpa lagi sempang 3, ambil kiri pula. Pastikan pemanduan selamat Okey, selepas kolam lengah di sebelah kanan, ambil kiri, belok kiri. Terus sampai jumpa simpang 3 lagi. Simpang 3 ni kita ambil belok kanan. Dia tulis dah tu. Tak jauh daripada sempang tadi tu, kita ambil kiri pula. Ni signboard tadi. Inilah jalan masuk ke air terjun Gunung Berlumut. Ramai orang tua ni. Ramai orang dah siap mandi kot. Mungkin. Tutup. Kebun-kebun sawit. Wee wee.
Dulu kan kita mandi kat luar juga. Dah sampai. Penuh Oh, dia mesak. Penuh Sini ada kosong. Tapi macam nak parking. Masuk saman ke? Kat sini boleh pun saman ke yang? Okay, Alhamdulillah. Tepat pukul 2.10 tadi kita sampai di Gunung Belumut. Okay, ramai yang kampus-kampus dah packing. Kami datang pun dah petang. Ramai yang dah balik dah. Tinggal sikit-sikit je lah ni. Kita tunggu air keruh hilang. Boleh kita terjun tiruk. Mana senduknya yang tak atas ni? Inilah batu ajaib yang kita jumpa di Gunung Belumut. Buat love sikit. Bukan, yang air terjun tu. Pandai-pandai. Tak jadi. Tu. Oi, basah kena air. Okey, Mimi buat. Susun batunya. Bapaknya dengki. Bapa dengki adik lah. Tolongan. Papa.